Non, couche, en couche. Couche, couche, couche. Suzul, tripod baru. Tripod 80 kilo. Sangat steady lah. Balance 83 kg. 88. Silap sekali. Kalau turun-turun boleh. Itu bola. Jangan turun, jangan pesi kan. Turun je, turun je, turun je. Okey. Okey. Okey, bagi. Memang. Lepas 15 sudah. Ya. Depan aja lah. Saya rasa belakang sudah tak tahu. Dia boleh sop. Tak apa, satu saja diperlukan. Our match number 119. Dinagari Anagari Selvigway dan Mahala Alimbeni Anapayu. Stable lah dia. Macam wait, 2 jam. Satu training 2 jam. Yang ke kok, yang ke. Apa yang terjadi? Kau sabar. Di sana tidak bisa. Eh, ayo. Yo Sinzu. Apa yang amat baru? Kau tak. Kau lihat tu sah. Bila nampak, nampak ni. Saya kiri sakit sangat kan? Baru tengah bincang. Oh, nak seminggu kan habis selain ya? Tak boleh seminggu selain? Akak, kena? Hahaha.